Dan ini pula setakat 12 tengah hari tadi, seorang pengundi wanita di Dewan Undangan Negeri Dun Lakin dikenakan kompaun RM1,000 oleh Pejabat Kesihatan Daerah Johor Bahru. Pengundi wanita itu telah dikompaun setelah pemeriksaan terhadap aplikasi MySejahtera miliknya menunjukkan tanda status risiko berwarna merah. Menurut wanita tersebut, dia tidak mengetahui tidak boleh datang untuk membuang undi ketika masih menjalani kuarantin setelah didapati positif COVID-19. Katanya berlaku salah faham setelah orang terdekatnya memberitahu dia masih boleh mengundi walaupun dalam tempoh kuarantin. Dalam pada itu, Inspektor Kesihatan Muhammad Azrul menjelaskan kepada wanita itu bahawa semua individu yang positif tidak boleh keluar mengundi. Katanya mana-mana individu yang positif COVID-19 wajib menjalani kuarantin dengan mengikut SOP yang telah ditetapkan. Sejurus itu, wanita terbabit diarahkan segera pulang ke rumah selepas dikenakan kompaun. Tak apa, tak apa. Kita dah masuk ke dalam.